sekarang ni berada di Legoland Malaysia dan Tias akan bawa korang semua masuk dalam. Kita tengok apa yang menarik kat sini. Jom check it out. Tukar baju lagi. Apa kata kalau kita pergi tukar baju dulu? Jom. Okey, dah siap. Dah cantik dah. Sekarang Tias dah nak tunggu lagi. Kita nak masuk. Kita nak tengok movie. Jom. And I can't think of a better place for us to be together than Legoland! Body the Legoland tadi tu kan macam-macam, ada air, ada angin, ada tiba-tiba ada salji, bui-bui kan. Memang banyak elemen dalam tu, elemen yang exciting. Kita akan berasa berdebar-debar. Patut datang tengok sendiri, susah nak explain. The Lego Movie 4D, A New Adventure, Memang MeleTOP!